King Ikan Wader. Opot. Ini kirakan. Aduh. Strike Wader. Pakai umpan apa, Om? Umpan sampero. Sampero. Aku kat. Strike Om. Strike lagi, Bro. Wader, Bro. Umpan jos. Ini umpannya, Bos. Ini umpan gacor untuk mancing Wader, Bos. Pakai serangga. Serangga apa itu namanya, Bro? Sampro. Sampro. Trek lagi. Naik oleh cukup kan, Pak? Di mana? Batal betul, bereng mandi. Bereng mandi, Bu. Lele gede. Gede, bereng mandi. Ya, lele.